Bosku-bosku sekalian, set racing yang bosku-bosku lihat sekarang ini adalah set racing daripada salah satu customer kita juga, customer yang beli secara direct dengan kita. Okay? Hai tuan-tuan dan puan, hari ni kami nak bawakan satu merchandise terbaru daripada YouTube channel Wan Rizwan, Rise and Biasa. Tuan-tuan dan perempuan, kepada yang berminat boleh terus kontak kami, okay? Dan support daripada tuan-tuan dan puan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk membuat video baru kami setiap hari selepas ini. Okay? Tuan-tuan dan puan, stay tune dengan YouTube channel kami untuk lebih banyak giveaway. Jom kita tengok video kita hari ini. Customer kita nak masukkan kepada model Aveta RX110. Aveta RX110. Mesti ada antara kita yang dah terkejut dekat situ, yang dah terbeliak, yang terfikir, Aveta apa punya brand tu? Okey bosku, buka Google sekarang dan search Aveta RX110. Aveta RX110 ini merupakan jentera. Kalau tuan-tuan nak tahu, merupakan jentera yang sebenarnya memakai enjin platform Class 1 beserta bodinya lebih kepada Legenda 115 bosku-bosku sekalian. Dan Aveta ni di antara brand-brand yang memang sebenarnya jarang sangat kita temu di Malaysia. Okay. Cuba search dan Aveta itu memang ada. Cuma ada pada tahun sekitar, kalau tak salah saya, 2010 ke 2014 macam tu sahaja. Masa tu memang ada dijual di kedai Aveta ini, tapi tak semua kedai yang ada lah. Okay? Kedai-kedai tertentu sahaja. Aveta RX110. Okay? So tuan-tuan dan perempuan, disebabkan Aveta RX110 ini merupakan sebuah jentera yang menggunakan platform enjin Class 1, jadi dia telah pun order satu set ini daripada kita. Dan set racing ini kita boleh lihat, terdiri daripada beberapa barang, iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 dan 14 barang di sini. Saya akan sebutkan satu persatu barang itu, iaitu ini adalah head racing complete set. Racing head, bukan standard head bosku. Ini adalah racing head 2327. Standard modify, standard look, tapi sebenarnya modify dah punya head, di mana dia punya valve in, valve in 27, valve X 23. So sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, kalau kita lihat daripada segi head ni, semuanya nampak normal, standard saja. Tapi sebenarnya, sudah dimodifikan saiz valve 2327. Dan ini adalah blok ESPADA bersaiz 53mm beserta piston pin, ring dan juga clip. Di bawah itu datang satu set lah blok ini. Carburetor NSR150 API, yang telah ada marking API dekat belakang. Saya tunjukkan contoh dekat sini. NSR sudah ada API marking pada belakang dia. Dan kita ada gasket top. Gasket top di situ bersaiz 53. Timing chain set 90L. Kena pakai 90L untuk Class 1. Intake pipe untuk Carburetor NSR. Coil racing Apido. CDI racing ESPADA. Camshaft racing HYPERSPEED high cam S4. Spring valve racing EX5. Clutch plate, spring dan juga gasket clutch yang kita boleh lihat ke sini. Kombinasi 14 dalam satu ini.
harga lingkungan 600 lebih sahaja dan boleh masuk kepada sebuah jentera yang memakai platform enjin kelas 1. Okey, termasuklah model yang saya telah sebutkan tadi, Aveta RX 110, DEMAK 110, SYM 110 dan model-model yang sekitarnya bosku. Tuan-tuan dan perempuan, apa yang tuan-tuan dan perempuan lihat sekarang adalah satu kombinasi set yang telah dibeli oleh satu customer kita yang direct juga dengan kita bosku. Ini adalah set custom heat wave 125, okey, beserta dengan rod hot racing, beserta dengan gear 1, 2 dan 4 racing, okey. Dan spring valve racing beserta dengan camshaft racing, spring clutch racing dan juga clutch plate racing bosku. Okey, jadi dalam set ni kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 barang dan saya akan pergi satu persatu. Ini adalah heat racing saiz 2428 daripada ESPADA untuk wave 125. Okey, untuk wave 125 dan kita boleh lihat di sini. Okey, ini okey adalah gabungan daripada gear 1, 2 dan 4 daripada HYPERSPEED. Mari kita tengok dengan lebih jelas lagi. Gear 1 pada bahagian sprocket saiz 32T, gear 2 pada bahagian sprocket juga saiz 29T dan gear 4 daripada main shaft gear bersaiz 25T. Bosku, daripada jauh memang biasa. Mari kita letak dekat sikit kamera. Boleh lihat kualiti daripada HYPERSPEED. HYPERSPEED yang kita jual adalah original dan mesti akan ada marking HYPERSPEED, okey, pada gear tersebut. Dan boleh lihat sebenarnya built-in kualiti daripada gear HYPERSPEED sangatlah cantik dan HYPERSPEED ini asalnya daripada Thailand. Okey, bosku sekalian, boleh tengok ni, boleh tengok dia punya gear dengan lebih dekat lagi. Daripada jauh nampak biasa, tapi daripada dekat sangat sempurna bosku. Dan mari kita tengok. Macam ini saya minta maaf lah, dia punya kotak kelabu sikit. Biasalah bosku. Okay, tetapi yang penting adalah gear dekat dalam dia sangat cantik bosku. Berapakah satu biji untuk gear ini? Jawapannya ialah satu biji. Sekarang kita ada offer sebelum habis, satu biji RM60 sahaja, tak kira lagi 1, 2 ataupun 4 HYPERSPEED original. Dan ini adalah spring valve racing, okey, racing B yang ada di sini, okey, dan camshaft racing high speed high cam S4, okey, untuk wave 125 bersaiz head 1428 dan dia akan ada dekat sini satu lagi set clutch plate beserta spring yang telah diorder oleh customer kita bosku. Dan sebenarnya ini adalah kali kedua atau kali ketiga yang customer telah repeat order, dan sebelum ni dia sudah pun membeli block Racing B made in Japan wave 125. Okay, so terima kasih kepada bosku kita.